Sementara itu, seramai 589 individu ditahan atas kesalahan ingkar prosedur operasi standard SOP Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Daripada jumlah itu, 543 dikompaun, 42 individu direman, manakala 4 lagi dijamin. Jelas Datuk Seri Ismail Sabri, antara kesalahan yang direkodkan seperti tiada penjarakan fizikal dan tidak memakai pelitup muka. Manakala 64 individu direkodkan kesalahan rentas daerah dan negeri tanpa kebenaran. Sementara operasi Benteng semalam telah menangkap 55 pendatang asing tanpa izin parti dan merampas 7 buah kenderaan darat serta 3 buah kapal. Pihak berkuasa turut mengesan 88 buah bot di perairan negara melalui 11 aktiviti penglihatan. Selain itu, seramai 10,321 warga asing telah menjalani ujian saringan COVID-19 dan daripada jumlah itu, 43 didapati positif COVID-19.